Baru 3 tahun pakai. Baru 3 tahun? Masih under warranty lagi. Boleh kita test? Ya, boleh. Okey, alright. Tengok lambang dia. Assalamualaikum guys, bersama saya lagi. Hari ni kita nak jalan-jalan cari kereta Kita nak tengok ni kereta BMW 330 SE. Bersama saya hari ni. Assalamualaikum. Nama saya Naufal daripada Sengkasur. Sengkasur, okay. Hello, hi. Hari ni apa ni Cik Naufal ataupun Calvin ni? Calvin, yes. Calvin akan bantu kita nak tengok kereta BMW ni. Kita buat review sikit lah. Kita buat review sikit. Santai lah. Santai-santai, okey. Alright. Kalau kita tengok kereta ni, dia tahun bila ni? Ni tahun 2018. 2018. 2018. 330e. Kalau kata saya nak buat loan untuk kereta ni, berapa tahun boleh dapat? No problem. Maksimum boleh bagi 9 tahun. 9 tahun? 9 tahun. Oh, maknanya maksimum 9 tahun lah. Yes. 9 tahun kalau anggaran interest rate, kalau ikut komitmen itu semua terpulang. Terpulang pada documentation, komitmen dengan score rate. Mungkin boleh dapat 3.0 antara lah 3.0 hingga 3.3. Oh, okey. Between lah. Between Okay, right. Dia warna biru ni dah memang cat baru ke ataupun memang datang macam ni? Original cat. Kita hanya setakat ni hanya cuci je lah, tapi belum polish lagi. Oh, okey. Baru siap cuci. Maknanya kalau saya beli, you boleh polish lah? Mesti. Boleh Satu kereta polish. Okey, thank you. Sebab apa orang kata orang yang minat BMW ni dia akan datang untuk beli BMW? Sebab saya ada kawan tau. Bila dia dah pakai BMW, dia kata dia lebih suka BMW, dia tak nak kereta-kereta lain. Kenapa Depends pada performance dia. Oh. Ada yang suka brand dia. Okey. Ada yang suka performance dia. Okey. Lagi satu harga dia lah. Harga dia. Masa sekarang ni BMW harga dia memang baloi lah. Memang baloi. Memang baloi. Maknanya kalau beli baru dengan beli second, eloknya beli? Depends. Okey. Sebab harga kereta second dengan baru ni, macam ni harga kereta baru dekat 260 lah. 260. Tapi sekarang ni harga ni hanya 150 lebih. Oi, membaloi. Baru 3 tahun pakai. Baru 3 tahun? Masih under warranty lagi. Boleh kita test? Ya, boleh. Okey, alright. Tengok lambang dia. Okey.